Hey salam friends, welcome back to the channel. So if you berumur di antara 18 hingga ke 25 tahun dan ingin membuat pelaburan yang pertama untuk you, so this video might be for you. Let's get to it. Yang pertama sekali bagi orang muda ni, ia ada satu advantage ataupun satu aset yang mungkin golongan orang lain nada, iaitu apa? Masa. So masa ni satu aset yang sangat berharga, di mana if you're still young, you ada peluang yang panjang untuk membuat kesilapan, you ada peluang yang panjang untuk belajar, tapi you ada satu kekurangan, iaitu modal. Tapi don't worry, I will share more what are you going to do dengan modal yang sedikit untuk you kickstart membuat pelaburan. So mungkin some of you ada receive allowance sebanyak RM45, RM250. Kamu ada belanja sekolah RM1, RM2, RM3, RM5 and so on. Whatever it is, you kena fokus on satu benda ni. What is it? Saving. Yes, betul. You kena save duit. Berapapun umur you, berapapun duit yang you receive waktu umur you masanya waktu di sekolah, RM1 kah, RM2 kah, RM5 kah, if you ada allowance kah, doesn't matter. Whatever it is, you kena bagi peluang, you kena start belajar untuk save duit. Tapi kawi ada aku dengar kalau save duit ni, ia sebenarnya indah membantu kita ni di masa hadapan sebab kadar inflasi. Kadar inflasi ni ia akan membuat kita punya value duit yang tadi simpan tu semakin turun. Jadinya indah guna saving. Bagus melabur saja. You are right. But as I said, you masih muda, you belum ada lagi modal yang cukup untuk membuat pelaburan. If you ada duit pun, you belum tahu kan ke mana you simpan you punya duit ini untuk membuat pelaburan. Ramai orang ni ada masalah untuk spend duit, tapi berapa ramai orang ada masalah untuk save duit. Apalagi untuk mengembangkan duit, that's another different story. Dengan menyimpan duit ni, ia akan develop satu habit untuk you appreciate the value of money. Not just the value of money, sebagai you menghargai betapa susahnya untuk mengumpul duit ataupun mencari duit pada masa ni. Berapa lama you kena save duit? Sampai bila-bila? 1 tahun, 2 tahun, 5 tahun, sampai you bekerja, sampai you kahwin, sampai you beranak, simpan duit, belajar simpan duit, belajar appreciate money. Lepas you belajar this concept, then baru you asingkan duit mengikut kategori masing-masing. Now, if you ingin belajar pasal different type of account yang aku sendiri personally gunakan, you boleh check on my previous video. Di sana aku dah ajar full video pasal membahagikan account, iaitu you ada fund account, charity account, financial freedom account dan sebagainya. You boleh check di sana kenapa pentingnya kita ni mengasingkan duit dan membahagikan different type of account. Baik, you sudah ada duit, then bila kita sudah ada duit ekstra, then it's time untuk kita ni menggunakan duit itu untuk belajar. Belajar apa? Knowledge lah untuk pelaburan. So if you check internet masa ni ada macam-macam jenis pelaburan. Ada pelaburan kripto, stocks, unit trust, mutual fund. Kalau di bank ada fixed deposit, di sana you boleh save duit. Ada melabur dalam emas, silver, Airbnb, properties dan sebagainya. So I'm sure if you look dalam social media masa ni atau di mana-mana platform, you akan terasa FOMO. Apa itu? Fear of missing out. Sebab you muda, you rasa inginkan cuba semua. Tapi as I said, you are still young, you belum ada duit yang banyak and you belum ada knowledge untuk membuat pelaburan. So if you membuat pelaburan without knowledge, sama seperti you pergi ke Las Vegas, simpan duit sana, melabur dan hilang, tu namanya judi. So do not stop kumpul duit. Yang kedua, don't stop on focusing on belajar whatever investment. So you have to do a lot of research on what kind of investment yang sesuai dengan you. You can check my previous video juga on this one. There are few types of investment yang you boleh buat di Brunei. Dan if you bukan orang Brunei, ada banyak jenis investment yang you boleh buat. However, as I said earlier, you kena belajar betul-betul sebelum you really spend a lot of money on that certain investment. And I really believe in belajar secara pelan-pelan, cari guru, baca buku, check YouTube video dan sebagainya. For myself, aku ada few investment yang aku buat. Ada emas, ada kripto, ada saham. Tapi just in case if you minat, macam teringin belajar untuk membuat pelaburan di dalam saham, yes, I also have this video. It's a full lengthy video, almost 50 minutes, almost 1 hour video. Aku explain step by step pasal saham di sana. You boleh belajar, take your time. Mana tahu saham ni is for you. Dan yang ketiga, which I believe really important, iaitu modal. So modal ni ia merangkumi dua benda ni, iaitu modal dari segi kewangan, modal dari segi knowledge, dan yang ketiga ini ialah modal dari segi masa. Since you are young, this is a good time untuk you belajar dan kumpulkan ketiga-tiga ni dan bergabung, dan barutah you membuat pelaburan yang bijak. You kena ada modal tiga-tiga ni. You kena belajar, you kena cari ilmu, you kena kumpul duit, dan you kena asingkan duit you. Dan barutah duit yang you asingkan ini you gunakan untuk membuat pelaburan yang sesuai dengan you punya cita rasa. So I believe dengan usia muda ni, if you ada tiga benda, iaitu modal masa, modal kewangan dan modal knowledge ataupun ilmu,
InsyaAllah you akan berpeluang untuk membuat pelaburan yang bijak. Of course, out of 3 ni, I really like to emphasize on focusing on knowledge. So jangan you laburkan duit kalau you belum faham apa investment yang you buat. Make sure you belajar betul-betul. Kalau saham is the right for you, make sure you belajar betul-betul pasal saham. Ada banyak saham di dunia, saham di Malaysia, saham di US, Hong Kong dan sebagainya. If you ingin fokus dalam cryptocurrency, you focus on cryptocurrency, jangan buat semua sekaligus. So I hope you learn something in this video, and if you rasa this video ataupun this channel sangat bermanfaat for you, make sure you subscribe to this channel. If you have any question, put your comment in the section below, and I hope to see you on the next video. By the way, I'm also available at other social media platform macam Twitter ataupun X masa ni, Facebook ataupun Meta, Instagram, TikTok, dan I also have my Telegram channel. You can check arah link tree di bawah, follow, dan I hope to see you there. Assalamualaikum, bye-bye.